Terima kasih kepada mereka yang berikan cadangan untuk video kali ini. Pada mereka yang lain yang nak berikan cadangan, sangatlah dialu-alukan. Komen saja dekat bawah. Sebelum kita mulakan, Fakto nak tanya satu soalan. Antara kelima-lima haiwan ini, yang manakah yang paling berbahaya kepada manusia? Jawapannya ialah nyamuk. Tapi yang paling nakal, kumpulah Oyen. Mengikut kajian daripada Research Triangle Institute, nyamuk telah mengakibatkan lebih daripada 1 juta kehilangan nyawa setiap tahun, jauh meninggalkan haiwan di nombor 2, iaitu sebanyak 138,000. Eleh, Pak Tau. Dah tahu. Tak payah tengok video pun dah tahu pasal nyamuk tu. Alamak, iya ke? Oleh sebab itulah, dalam video kali ini, Fakta tak masukkan pasal nyamuk kerana ia klise. Kerana di dunia ini, banyak lagi haiwan yang amat pelik, amat ganas, sehingga kan jika korang tersentuh sikit je haiwan ini, terus 7 kaki di bawah tanah. Dalam dia tu sama dengan panjang 7 kaki dah. Itu kubur tempat aku nak mampu. Oleh itu, jom siap-siap pakai baju perisai dan mulakan carian di dalam 10 haiwan paling berbahaya di dunia. Korang ingat mitos? Sebelum tu, jangan lupa subscribe Faktau tau. Dan jangan lupa tekan loceng. 10. Jiga Flea. Ini mungkin merupakan antara haiwan paling kecil dalam dunia, tetapi paling menakutkan. Ha. Kalau korang tengok Jiga Flea atau nama saintifiknya, Tunga Penetrans ini, dia cuma besar hujung jarum peniti je. Tapi ia boleh menyebabkan korang kehilangan kaki atau kehilangan nyawa. Ini kerana ia akan masuk ke dalam kulit manusia seperti di bahagian kaki untuk membiak dan bertelur. Sambil-sambil diorang bertelur tu, kutu ini juga akan menghisap darah tuan rumahnya. Bak kata pepatah Melayu, alang-alang menyeluk pekasam, biarlah sampai ke pangkal lengan. Namun bahaya yang sebenar datang selepas kutu ini bertelur. Kerana setelah kutu ini bertelur, ia boleh menyebabkan jangkitan yang sangat teruk, sehinggakan kaki korang tidak lagi berfungsi. Selalunya, bahagian yang terkena jangkitan kutu ini akan dinasihatkan untuk dibuang oleh doktor. Kerana jika ia merebak ke seluruh badan, boleh mengakibatkan kehilangan nyawa. 9. Lonomia obliqua. Nama haiwan ni macam ganas kan? Tapi sebenarnya, ia cumalah ulat bulu. Namun ulat bulu ini bukan bisya-bisya. Kerana ia telah mengakibatkan banyak kes kehilangan nyawa di Brazil, sehinggakan ulat bulu ini dipanggil sebagai assassin. Ganas kan? Lonomia obliqua pertama kali ditemui oleh Francis Walker pada tahun 1855. Dan sejak daripada itu, ia diklasifikasikan sebagai ulat bulu paling beracun di dunia oleh Guinness World Record. Ini kerana Lonomia mempunyai toksik anti pembekuan pada badannya, di mana jika tersentuh, toksik ini akan mengakibatkan sel pada badan korang bocor kerana darah tidak boleh membeku. Dan hal ini boleh mengakibatkan korang mengalami pendarahan dalaman yang boleh membawa kepada kehilangan nyawa. Tapi toksik bahaya ini hanya dihasilkan ketika haiwan ini dalam bentuk larva sebagai mekanisme pertahanan. Namun selepas larva ini berubah menjadi kupu-kupu, toksik itu pun akan hilang dan ia tidak berbahaya lagi. 8. Australian Box Jellyfish. Kalau korang tengok haiwan ini, mesti korang rasa cantiknya haiwan ni kan? Namun korang tahu tak? Nani? Haiwan Australian Box Jellyfish dari jenis Chironax flaccari ini mempunyai bisa yang paling bahaya sekali di dalam dunia, di mana ia boleh menyebabkan korang buta secara kekal. Malah yang lebih menakutkan, bisanya boleh mengakibatkan korang kehilangan nyawa di dalam beberapa minit akibat kegagalan jantung. Dan mengikut laporan, Australian Box Jellyfish ini menyebabkan kehilangan nyawa lebih daripada 100 orang dalam setahun. Namun saintis berpendapat jumlahnya jauh lebih tinggi. Tambahan lagi, ciri-ciri leucina yang ada pada obok-obok ini membuatkan ramai mangsa yang tak perasan pun kehadirannya. Malah pada awal tahun ini, terdapat satu lagi spesies box jellyfish ditemui di teluk perairan di Thailand. 7. Blue Ring Octopus. Nampak cantik kan sotong ni? Tapi jangan tertipu. Walaupun sotong ni hanya bersaiz bola golf, tetapi Blue Ring Octopus atau nama saintifiknya Hapalochlaena lulunata
merupakan sotong paling beracun dalam dunia. Ini kerana sotong ini mampu menghasilkan toksik tetrodotoksin, di mana toksik ini mampu mengambil nyawa 26 manusia dewasa dalam hanya beberapa minit. Apa yang lebih menakutkan, mangsa takkan perasan pun diorang kena sengat disebabkan gigitan sotong ini tidak menyakitkan. Mangsa hanya menyedari apabila mereka berasa loya, sesak nafas, lumpuh dan akhirnya kehilangan nyawa. Jadi kalau korang nampak sotong comel ni, jangan tertipu dengan kecomelan dia ya, kerana banyak kejadian orang akan mengambil gambar sambil memegang haiwan comel ini. 6. Vinegaroon. Walaupun rupa haiwan kali ini nampak paling menggerunkan, namun ia tidak beracun dan tidak berbahaya macam haiwan-haiwan yang lain dalam senarai kali ini. Tapi faktor masukan juga disebabkan kebolehannya yang agak menakutkan. Vinegaroon atau nama saintifiknya Typopeltis cruciva merupakan sejenis ni apa ya? Labah-labah ke? Skorpion ke? Atau lobster? Nampak macam gabungan ketiga-tiga haiwan ni kan? Sama seperti Bombardier Beetle yang Faktor pernah ceritakan sebelum ini dalam video bertajuk 10 haiwan teramat pelik. Vinegaroon juga mempunyai kebolehan untuk menembak asid dari perut dia. Ha. Menurut kajian, asid yang keluar dari perut Vinegaroon adalah acetic acid, iaitu asid yang sama terdapat pada cuka. Sebab itulah nama dia Vinegaroon yang diambil daripada vinegar atau cuka. Namun begitu, kepekatan asid pada cuka hanya 4%, manakala kepekatan asid yang terdapat pada Vinegaroon adalah 85%. Dan untuk pengetahuan korang, acetic acid yang pekat mampu menghakis plastik, getah termasuklah besi. Jadi korang faham-faham je lah apa akan berlaku kalau asid ni terkena kita kan? 5. Main Rat. Dalam video sebelum ini, Faktor ada ceritakan tentang Blue Dragon, di mana haiwan ini akan memakan haiwan berbisa yang lain dan mengambil racun mereka untuk dijadikan racun sendiri kan? Tapi itu haiwan air. Macam mana kalau Faktor katakan kebolehan ini juga terdapat pada haiwan mamalia? Ha. Main Rat merupakan spesies tikus yang hidup di Afrika Timur yang mempunyai rupa seakan-akan landak. Bezanya, yang korang nampak macam jarum tu sebenarnya bulu dia. Namun walaupun bulu dia tak tajam, tetapi dengan menyentuhnya sahaja mampu mengambil nyawa bukan sahaja manusia, malah gajah. Puh. Ini kerana tikus ini akan makan toksik dari pokok seperti Acocanthera shrimperi atau nama lainnya Arrow Poison Tree, di mana toksik pokok ini sering dilumurkan pada anak panah untuk meracun musuh. Tikus ini kemudian akan mengekstrak toksik tersebut dan menyaluti toksik itu pada bulu di badannya. Kurang bayangkanlah apa akan jadi jika Man Rat ini ambil toksik dari pokok Machina Tree. Setiap air hujan yang lalu pada daun pokok ini akan bercampur dengan racun dan boleh membahayakan nyawa sekiranya terkena pada korang. 4. Morticia. Kalau korang nak tahu, haiwan yang paling Mak Faktor geli dalam dunia adalah ular gonggok. Ha. Masa kecil-kecil dulu, Faktor selalu kacau Mak Faktor macam nak bagi ular gonggok ni dekat dia. Nah, kalau Mama tengok video ni, sorry tau. Namun itu ular gonggok jenis biasa. Berbeza pula dengan ular gonggok Morticia. Nampak biasa-biasa je kan? Tapi jumpa korang tengok balik ular gonggok ini pada waktu malam. Fuh, glow in the dark tu. Morticia merupakan satu-satunya spesies ulat gonggok yang mampu bercahaya di dalam gelap. Tapi ada sebab tau kenapa haiwan ni boleh bercahaya. Ha. Ini kerana Morticia membebaskan cyanide, iaitu sejenis gas kimia yang sangat-sangat berbahaya, di mana ia mampu menggagalkan keupayaan tubuh badan kita untuk menggunakan oksigen. Menurut kajian, Morticia mempunyai fotoprotein bioluminescence yang sama seperti obo-obo, di mana protein ini membantu ulat ini untuk bercahaya di dalam gelap sebagai tanda amaran kepada pemangsa atau manusia untuk menjauhkan diri dari mereka. Oleh itu, kalau korang ternampak ulat gonggok yang bercahaya di dalam gelap, tolong lari laju-laju macam Mak Fak tau. 3. Corn Snail. Mesti korang takkan sangka siput boleh termasuk dalam senarai ni kan? Yelah, siput kot. Hahaha.
Namun percaya tak kurang, kos snail merupakan antara siput paling berbahaya di dunia dan telah menyebabkan banyak kes kehilangan nyawa secara mengejut, terutamanya di kalangan nelayan. Ini kerana kos snail mempunyai toksik jenis konotoxins, di mana mengikut kajian, toksik yang dihasilkan oleh hanya seekor kos snail mampu mengambil nyawa 700 manusia. Fuh, itu baru seekor. Ditambahkan lagi, bentuk mulutnya yang seperti tiup akan mengeluarkan jarum dan menyuntik neurotoksin yang akan menyerang sistem saraf korang, di mana selepas disuntik, korang akan terus lumpuh dan hanya mempunyai masa 5 ke 8 jam sebelum sistem saraf korang berhenti berfungsi. Yelah, siput kan lambat, jadi mestilah diperlukan toksik yang kuat untuk melumpuhkan mangsa dia dengan cepat bagi memudahkannya untuk makan. Ha. 2. Golden Dart Frog. Suatu ketika dahulu, pemburu dari suku kaum asli Amerika sering menggunakan katak jenis Dendrobatidae untuk dijadikan sebagai racun, di mana pemburu akan melumurkan anak panah mereka pada badan katak ini. Sebab itulah katak ini dipanggil sebagai Poisonous Dart Frog. Ha. Namun antara banyak-banyak spesies katak ini, terdapat satu katak paling bahaya, iaitu Golden Dart Frog, di mana ia mempunyai toksin 20 kali ganda lebih kuat daripada dart frog yang lain. Katak ini menghasilkan toksin jenis betacotoxin pada kulit mereka, di mana ia akan masuk ke dalam badan korang melalui liang peluh pada tangan korang jika korang sentuh. Mengikut kajian, toksik daripada seekor katak jenis ini sahaja mampu mengambil nyawa lebih daripada 20,000 ekor tikus atau lebih daripada 10 orang manusia. Tapi sekali tengok, Golden Dart Frog ni macam katak kena salut dengan kunyit je kan? 1. Pufferfish. Pufferfish aka ikan buntal merupakan haiwan bertulang belakang kedua paling bertoksik di dunia selepas Golden Dart Frog. Dikatakan haiwan ini bukan kulitnya sahaja yang mengandungi toksik, malah organ dalaman seperti hati dan mata juga dikatakan mengandungi toksik tetrodotoksin yang boleh membahayakan nyawa manusia. Kalau korang nak tahu, tetrodotoksin ini 1,200 kali ganda lebih bahaya daripada cyanide, dan sehingga kini masih belum ada sebarang penawar atau antidot untuk merawat racun ini. Tapi apa yang tersangat peliknya, walaupun ikan ini mengandungi racun di seluruh badannya, banyak negara, terutamanya di negara Asia seperti China dan Jepun, menjadikan ikan ini sebagai makanan teristimewa atau delikasi. Contohnya di Jepun, ikan ini yang dipanggil sebagai fugu dianggap sebagai makanan orang kayangan, dan tak semua restoran boleh hidangkan ikan ini melainkan mereka adalah chef yang mendapat lesen kelayakan khusus untuk mengendalikan pufferfish. Punyalah ketat ujian untuk mendapatkan lesen ini, sehinggakan didakwa sehingga kini hanya 35% je daripada semua pemohon yang lepas ujian tersebut. Ini kerana sebarang kesilapan kecil boleh mengakibatkan kehilangan nyawa. Malah dikatakan terdapat beberapa restoran di mana korang perlu menandatangani surat perjanjian bahawa pihak restoran tidak bertanggungjawab sekiranya apa-apa berlaku setelah korang makan ikan ini. Pelik-pelik je makanan di Jepun ni kan? Ini belum lagi makanan yang makan sotong hidup tu. Okeylah, itu sajalah untuk video kali ini. Terima kasih patut ucapkan kepada mereka yang memberikan sokongan dan cadangan. Kejap-kejap. Sebelum kita habiskan video, Fakta nak buat giveaway sepanjang akhir tahun untuk menghargai sokongan dan cadangan korang kepada channel kita ini. Fuh, tak sangka dah hampir 4 tahun kita bersama kan? InsyaAllah doakan Fakta akan terus menghasilkan video berdasarkan cadangan-cadangan dari korang. Cara nak sertai giveaway ini adalah mudah. Korang perlulah komen video Fakta yang mana korang paling suka untuk tahun ini dan kenapa, dan sertakan sekali hashtag Fakta2024 dan hashtag Faktau Channel. Pastikan korang komen pada video ini dan video akan datang sehinggalah tarikh tutup ya. Faktau akan pilih 10 orang pemenang berdasarkan 2 kategori, iaitu 5 pemenang dengan jumlah like terbanyak dan 5 pemenang lagi Faktau akan pilih secara random. Kesemua 10 orang pemenang berpeluang memenangi hadiah wang tunai berjumlah RM1,000 secara keseluruhan. Tarikh tutup untuk penyertaan ini adalah pada 31 Disember dan Faktau akan umumkan pemenang pada 6 Januari. Good luck korang. Assalamualaikum semua. Bye.